Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 16 Mei 2023 bersama saya Pia Enadia. KDN sedang mengkaji dan mengemas kini arahan yang lebih menyeluruh dalam usaha menangani isu berkaitan penggunaan kalimah Allah dan tiga perkataan lain dalam penerbitan berkaitan agama. Perkataan lain yang terlibat ialah Baitullah, solat dan kaabah. Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail berkata, keperluan untuk mengkaji semula perkara itu adalah selaras dengan kepentingan masyarakat berbilang kaum dan agama di negara ini. Ia juga menurut Saifuddin untuk mewujudkan penyeliaan dan kawalan yang lebih berkesan terhadap bahan penerbitan yang melanggar peruntukan akta undang-undang. Kenyataan itu hadir susulan keputusan kerajaan untuk menarik balik rayuan berhubung keputusan membenarkan bukan Islam Sarawak, Jill Island menggunakan perkataan Allah. Pada 10 Mac 2021, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan semakan kehakiman Island yang mahu mendapatkan istiharan bahawa dia mempunyai hak menggunakan kalimah Allah untuk tujuan agama dan pendidikan. Mengulas lanjut Saifuddin berkata, keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah dibuat dengan menggunakan pendekatan perundangan sivil dan pentadbiran iaitu isu berkaitan rampasan bahan penerbitan pada ketika itu dan bukanlah dari sudut teologi ataupun apa jua yang melibatkan penggunaan kalimah Allah. Sementara itu, Menteri AMNO dijangka membangkitkan keputusan kerajaan itu dalam mesyuarat kabinet esok. Ketua Penerangan AMNO Azalina Osman Said berkata, penggunaan perkataan itu mesti dikendalikan dengan berhati-hati kerana ia melibatkan sensitiviti agama. Kerajaan digesa menjelaskan keputusan menarik balik rayuan terhadap keputusan penting yang membenarkan Jail Island, individu bukan Islam dari Sarawak, menggunakan kalimah Allah. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim berkata, Penjelasan daripada Menteri Dalam Negeri dan Perdana Menteri sangat penting dalam meredakan kegelisahan masyarakat Islam sekarang. Dalam satu kenyataan, Hassan mempersoal mengapa kes itu tidak dibenarkan diputuskan oleh Mahkamah Rayuan. Sementara itu, Hassan turut mempersoalkan apakah rasional untuk Putrajaya menarik balik rayuan berkenaan. Bagi gabungan pertubuhan masyarakat sivil Malaysia pula, proses semakan berkala sejagat, misalnya menyifatkan ia sebagai kejutan dan kekecewaan yang besar. Dalam perkembangan berkaitan pemuda UMNO Johor turut melahirkan kebimbangan yang sama. Ketuanya Nur Azlin Ambros berkata KDN dan Jabatan Peguam Negara masih belum menjelaskan asas-asas serta justifikasi di sebalik keputusan menarik balik rayuan tersebut. Dakwanya, peluang untuk semua pihak mendapatkan keadilan dalam isu tersebut sudah tertutup apabila rayuan ditarik balik oleh pihak kerajaan. Mengulas mengenai kritikan yang kuat dari pihak kerajaan mahu pembangkang, Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dalam kes penggunaan kalimah Allah melibatkan seorang penganut Kristian hanya terpakai di Sarawak. Kementeri uh, dalam negeri dah buat penjelasan ini khusus dalam kes Sarawak. Untuk Sarawak kita, kita faham. Sarawak dulu dia tak terikat dengan keputusan budaya negeri. Dia tak boleh terpakai di Melaka atau Pulau Pinang atau Selangor. Tak. Ini hanya khusus untuk kes Sarawak yang dah kita kalah dalam kes awal. Kerana di Sarawak memang diputuskan oleh negeri begitu rupa. Kita kena faham. Jadi saya ingat penjelasan Tok Sri Safudin tadi. Berita seterusnya, tragedi memali 1985 yang meragut 18 nyawa kini menjadi model di media sosial untuk menyerang PAS dan Presidennya Abdul Hadi Awang. Ia susulan keputusan Hadi dan pemimpin tertinggi PAS yang lain untuk menandatangani proklamasi pro-Melayu yang diperjuangkan oleh Dr. Mahathir Mohamad. Tragedi Memali merujuk kepada perselisihan antara penyokong PAS dan pendakwa Ibrahim Mahmud atau lebih dikenali sebagai Ibrahim Libya dengan pihak polis di Baling Kedah. Pertemuan antara mereka menyebabkan 14 orang awam termasuk Ibrahim dan 4 anggota polis terbunuh. PAS mempersalahkan Mahathir berhubung apa yang berlaku manakala bekas Perdana Menteri itu pula mendakwa ia sebenarnya adalah kesalahan Hadi yang didakwa meniupkan keganasan melalui amanat Hadi pada 1981. Salah menyalah di antara satu sama lain kini menjadi modal dalam media sosial yang menyerang Hadi dan PAS kerana didakwa cuba mengampu Mahathir dengan menandatangani proklamasi Melayu. Antara yang disebarkan adalah video anak mangsa memali, Muhammad Zuhdi Mak Pia menghentam mereka yang dahulunya menyokong mangsa tetapi kini menjilat Mahathir. Video tersebut telah disunting untuk memasukkan visual pertemuan Hadi dengan bekas Perdana Menteri itu memberi gambaran bahawa Zuhdi mengkritik Presiden PAS. Bagaimanapun, semakan Malaysia kini mendapati maklumat berkenaan adalah salah. Video dan keluhan Zudi itu sebenarnya dibuat pada 2018 dan ia ditujukan kepada pemimpin amanah Muhammad Sabu, Salahuddin Ayub dan Mahfuz Omar. Ketiga-tiga bekas pemimpin PAS itu adalah antara mereka yang mempersalahkan Mahathir berhubung kejadian memali tetapi kemudian bersekongkol dengannya pada pilihan raya 2018. Dalam catatan di Facebook Isnin lalu, Zuhdi yang juga adalah bendahari PAS Langor mengecam penyalahgunaan videonya. Zudi juga berkata, tindakan sokongan Hadi kepada Mahathir tidak sama seperti yang dilakukan oleh pemimpin amanah pada 2018. Sementara itu, selain video Zudi, rakaman bekas timbalan Perdana Menteri Musa Hitam menafikan bahawa Mahathir berada di luar negara ketika insiden memali yang juga disebarkan. Dalam perkembangan yang lain, Pemuda PAS kelihatan terbuka untuk menyahut salam perdamaian yang dihulurkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim kepada parti berkenaan. Namun dalam keterbukaan itu, Pemuda PAS menegaskan ia mestilah turut membabitkan PN secara keseluruhan, bukannya dengan salah satu parti komponen gabungan terbabit. Dalam satu hantaran di Facebook, Ketua Pemuda PAS Ahmad Fadli Sha'ari berkata, terma dan syarat perdamaian berkenaan pula boleh dibincang asalkan ia membawa manfaat kepada rakyat. Malaysia kini sebelum ini melaporkan Perdana Menteri berharap hubungan silaturahim dengan PAS termasuk presiden parti itu Abdul Hadi Awang dapat dijalinkan semula dalam usaha membina semula negara dan mengelak daripada kegagalan. Berkongsi harapan tersebut, pendakwa bebas Wan Jiwan Husin berkata, hasrat Murni Anwar itu disuarakan pada pertemuan bersama dua anak bekas menteri besar Kelantan, Allahyarham Nik Abdul Aziz Nikmat kemarin. Kata Ahmad Fadli, "Pas tidak pernah bermusuh dengan mana-mana pihak, sebaliknya pertemuan itu hanya melibatkan perbezaan ideologi." Ahmad Fadli yang juga anggota Parlimen Pasir Mas juga memperlihatkan kesediaan Pas menerima situasi bahawa mereka adalah pembangkang. Mengulas lanjut, Ahmad Fadli berkata, berdamai tidak semestinya semua perlu menjadi kerajaan namun yang penting ialah menunaikan hak kepada yang berhak dan bukannya menafikan hak kemudian mengajak berdamai. Kita ke berita seterusnya, Dr. Mahathir Mohamad mendakwa kerajaan pimpinan Anwar tidak dapat melihat masalah sebenar dihadapi orang Melayu. Pekas Perdana Menteri itu berkata kerajaan tidak seharusnya berasa seronok dengan mengadakan majlis rumah terbuka sedangkan masalah kaum Melayu terus terpinggir. Memetik portal FMT, Mahathir yang berucap dalam majlis sambutan Aidilfitri Anjuran Adun Jeram mendakwa kerajaan ketika ini tidak mengambil berat masalah orang Melayu dengan tidak memberi tumpuan sepenuhnya kepada mereka. Oleh sebab itu, Mahathir menjelaskan dia mengajak semua pihak tidak kira dari parti mana untuk menyokong dan menandatangani proklamasi orang Melayu. Jelas Mahathir lagi, kebanyakan kaum Melayu di kawasan bandar masih dihimpit isu kemiskinan. Sehubungan itu, katanya, kaum Melayu sepatutnya sama kaya dengan kaum lain selepas negara mencapai kemerdekaan lebih 60 tahun. Mengulas mengenai majlis rumah terbuka, Mahathir memberitahu semasa dia menjadi Perdana Menteri, majlis rumah terbuka Aidilfitri hanya diadakan sekali sahaja. Namun menurutnya, Anwar yang menganjurkan enam majlis rumah terbuka di enam negeri sebenarnya hanya mahu menunjukkan bahawa rakyat menyokongnya. Anwar Ibrahim perlu menjawab penyataan pembelaan difalkan Ahli Parlimen Pendang, Awang Salahuddin Hashim di Mahkamah Tinggi dalam masa dua minggu. Memetik sinar harian ia berhubung saman fitnah yang dikemukakan oleh Ahli Parlimen Tambun itu terhadap pemimpin PAS tersebut. Ia susulan kenyataan Awang yang menyifatkan sikap pendendam Anwar berhubung pendawaan terpilih lebih teruk berbanding ketika pentadbiran pimpinan Dr. Mahathir Mohamad. Peguam sn yang mewakili Anwar selaku plaintif berkata, mahkamah menetapkan pengurusan kes seterusnya pada 31 Mei ini bagi memaklumkan perkembangan status perfailan dokumen kes saman tersebut. Pada Februari lalu, Awang menyifatkan sikap pendendam Anwar berhubung pendawaan terpilih lebih teruk berbanding ketika pertakbiran pimpinan Mahathir. Susulan kenyataan itu, Anwar memfailkan saman terhadap Awang selaku defendant dengan berhubung kenyataan itu yang didakwa berbaur fitnah. Anwar mendakwa defendant dengan sengaja memfitnah walaupun plaintiff sudah menafikan secara terbuka bahawa dia pada realitinya tidak campur tangan terhadap tugas serta kuasa agensi penguatkuasaan dan Jabatan Peguam Negara. Menurutnya lagi, kenyataan fitnah itu antaranya membawa maksud dirinya mempunyai sifat perdenam telah menyalahguna kuasa sebagai Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dengan mencampuri, mengganggu serta sewinang-winangnya mengarahkan Agensi Penguatkuasaan Undang-Undang dan Pendawaan di Malaysia untuk agenda politik pribadi. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. saja daripada saya Pia and Nadia untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.